Benda-benda. Benda Bapak Bupati Toraja Utara Damai Lampang Umpatu Bapak Melki Umpatu Pak Waimata kita lupa. Minda bete Benda Bapak Bupati Toraja Utara Damai Lampang Umpatu Pak Melki Strip Pak Waimata. Oh, namanya Sutarani. Pengantar lah. Siap kominal lagi. Tak tombina atau perengnya. Tak tombina atau maaf perintah. Tatombina siapa Pak Udi? Tatombina siapa Pak Marpen? Tatombina siapa Pak Merki? Tatombina Wangka? Tatombina Bapak Eping? Tatombina siapa Pak Paldi? Tatombina siapa Pak Erlan? Tatombina siapa Tasik? Tatombina siapa Tanah? Tatombina siapa Andra? Tatombina Ita? Tatombina Lusin? Tatombina Tatombina Tanda? Tatombina Pungurida. Tatombina sama Mayenre. Tatombina Sepung Singo. Tatombina Sene Aldi. Tatombina Sene Bota. Tatombina Sene Tanan. Tatombina Sepung Indan. Tatombina Sene Idel. Tatombina Sene Tera. Tatombina Sene Gea. Tatombina Sepung Arin. Tatombina Ngeti Betu. Tanda Indo Joni Muane. Tanda Ambe Joni Muane. Tanda Indo Joni Baine. Tanda Ambe Joni Baine. Tatombina pengangkutan. Tatombina listrik. Tatombina pam. Tatombina tomat dekorasi. Tatombina sosetin. Tatombina shooting. Tatombina gora-gora tongkon.
Tatumbina tumalambu. Tatumbina tumasulin. Tatumbina tumaranding. Tatumbina tumadolon rombongan. Tatumbina tumabadong. Tatumbina pos. Benida dua. Pulang tapi langsung ke Makale. Tatumbina tahu ada perumum. Apa? Pulang masih bentar. Tatumbina tahu mengurai di batang parang. Tatumbina tahu mengurai ke batu piak. Tak emo tau dari dempiki mani tangan alambi ko sabar ako mina anu pertama nyo pataru masa mau pulang cepat pulang mana berapa hari mah di sini banyak orang. Kenapa tidak menghubungi karena itu hari aku telpon ke kasihkan penumpang mana? Saya aku tahu ke saya tidak masuk apa itu?